Potong je lah kaki. Berserit, mananya saraf tu rosak macam orang kena strok. Jalan berserit, tu macam kena strok. Tak boleh angkat. Jadi kalau kaki kau berserit, mama bawa pergi hospital. Mama cakap dia kena denda berdiri sampai jalan berserit. Saya nak saman cikgu tu. Okey sekarang. Betul? Jalan berserit kan? Betul jalan berserit? Kaki dia bawa tak diri. Okey, nak tengok jalan betul? Kalau berserit, mama bawa pergi hospital. Mama tak ngajar tuition malam ni. Mama pergi hospital. Berserit, mama bawa pergi hospital. Cuba jalan nak tengok berserit ke tak? Aku buat tadi. Aku apa? Aku buat tadi. Adik fikir tadi jam berosak. Adik saya dah umur 2 ke belum. Jadi aku tak lupa. Jadi kena denda ke tak tadi dengan cikgu? Kena. Lepas tu? Jadi kaki berserit ke tak sekarang ni? Tak. Cuba jalan ni tengok. Cuba jalan ni elok. Cuba jalan ni elok. Cepatlah. Boleh. Cuba jalan. Boleh jalan. Jalan betul-betul. Cuba bangun-bangun. Nak. Jalan. Pergi ke depan diri patah balik sini. Cuba. Dia bergantung kini dulu.